Pagi perlahan-lahan menyapa bumi. Cahaya keemasan menembusi langsir nipis, menyinari ruang kecil yang sederhana. Aku berdetik seperti biasa. Setiap detik, satu nafas masa yang tiada penghujung. Namun pagi ini, aku mula sedar. Setiap bunyi, setiap pantulan cahaya, seolah-olah hidup. Aku bukan sekadar logam dan gear. Aku saksi kepada kehidupan. Di hadapanku, seorang lelaki muda bangun tergesa. Setiap hari, dia bangkit, menatap telefon, bergegas keluar. Dia mengejar masa yang aku jaga, tapi dia tak tahu, aku juga memerhati jiwanya yang letih. Dia hidup mengikut jarumku, namun nadinya tidak pernah seirama dengan detikku. Bila dia gembira, masanya terasa singkat. Bila dia menunggu, setiap detik menjadi siksaan. Mungkin masa bukan angka. Mungkin masa ialah rasa. Hari berganti dan aku terus berdetik. Aku mendengar degup jantungnya setiap pagi, semakin laju, semakin resah, seolah-olah berlumba dengan aku. Dia berlari mengejar masa, tapi masa tidak pernah berlari. Aku hanya berdetik sama, perlahan dan setia. Dia letih, tapi aku tetap di sini, menemaninya dalam diam. Petang tiba dengan cahaya jingga yang lembut. Bilik itu sunyi. Dalam diam, aku dapat mendengar keletihan yang tidak disebut. Dan ketika malam menjelma, aku mula memahami sesuatu yang tiada dalam buku atau angka. Bahawa masa tidak hanya hidup di luar manusia. Masa hidup di dalam dirinya. Aku dapat rasakan denyut jantungnya, aliran nafasnya, memori yang datang dan pergi, setiap emosi, setiap rasa cinta, setiap kehilangan. Itulah masa sebenarnya. Aku sedar sekarang, masa tak pernah kejam. Selama ini aku yang berlumba tanpa arah. Masa hanya menunggu aku berhenti dan mendengar. Masa tak pernah pergi. Hanya aku yang datang dan pergi di dalamnya. Setiap detik bukan sekadar bunyi, tetapi degupan yang mengingatkan aku masih hidup. Dan tatkala cahaya pagi menembusi jendela, aku, jam yang setia ini, berdetik sekali lagi. Bukan lagi untuk mengingatkan dia tentang kerja atau waktu, tetapi untuk menyedarkannya tentang kehidupan. Selama detik masih berdetik, hidup ini masih indah.